Kalau 10 sen untuk diberikan kepada rakyat tak mampu untuk tanggung tetapi beli jet baru kepada perdana menteri boleh saja diluluskan oleh kabinet. Kemudian selepas ini dalam 2 minggu dari sekarang kerajaan juga akan melaksanakan GST. Timbalan menteri tak ada kerana timbalan menteri kewangan cukup hebat beri syarahan kononnya apabila dilaksanakan GST harga tidak naik. Saya tidak akan bangkang dan bantah timbalan menteri sekarang kerana biar dia dimaklum dan dibangkang dan dibantah oleh jutaan rakyat. Biar rakyat beritahu dia apabila GST dilaksanakan 1 April ini harga barang akan naik dewan yang mulia. Kemudian dalam tempoh 3 4 bulan yang lepas Semasa Dewan ini tidak bersidang, Yang Amat Berhormat Pekan telah mengutip cukai secara diam-diam dan tersembunyi yang mengkhianati prinsip sepatutnya sebarang cukai yang diperkenalkan. Perlulah dibawa ke Dewan ini supaya kita akan kalah pun dalam pakatan rakyat. Kawan-kawan daripada barisan akan tetap luluskan. Tetapi hormatilah Dewan kalau nak kutip cukai, bawa ke Dewan ini dahulu. Cukai apa yang dikutip? Yang paling kira tidak terakhir lekuan. saya ya, yeah, ada ramai ramai yang Okey, adik Rafizi. Hmm. <laughs> pandan, yang pandan. adik pandan lah. Okey, pandan. Okay, pandan. Yeah. Saya tertarik bila tadi, semangat lah. Memang lah, pandan ni memang orang yang cukup bersemangat. Ya, yeah? darah muda. Jadi, saya tarik satu ayat, satu word, word satu yang satu, uh, dia kata apa, kalau JST, saya jamin harga akan naik ya macam mana pandang boleh bagi jaminan bahawa GST akan naik saya saya jangka ada barang yang akan naik saya jangka ada yang barang akan turun tapi pandan terlampau yakin barang akan naik terima kasih oh, tak, tak, terima kasih uh, tanah merah pandangan saya itu berdasarkan kepada beberapa perkara pertama ialah bagaimana GST itu dikenakan pada kos yang berlainan. Saya akan terangkan contohnya tentang kereta selepas ini. Kerana timbalan menteri cukup hebat pusing Malaysia memberitahu harga kereta akan turun kerana pelaksanaan GST. Saya akan buktikan dalam Dewan hari ini bahawa ia akan naik. Itu yang pertama. Yang kedua Tanah Merah kerana kita membaca laporan-laporan ekonomi yang dikeluarkan oleh kerajaan sendiri. Satu laporan yang perlu kita perhatikan mengenai harga ini adalah yang dipanggil indeks harga pengeluar ataupun IHP ataupun Producer Price Index. Indeks ini menunjukkan bagaimana harga daripada kilang kemudian bagaimana bezanya apabila ia sampai kepada rakyat. Uh, kalau ikut uh, laporan terkini yang keluar pada uh, bulan Januari dan uh, Februari belum keluar baru Januari menunjukkan walaupun harga di kilang telah turun tetapi apabila sampai kepada konsumer, dia tidak semestinya turun dengan sedemikian rupa kerana ada beberapa faktor lain yang lebih dominan. Dan satu faktor yang lebih dominan termasuklah contohnya kadar mata wang yang lebih rendah. Jadi asas yang digunakan oleh kerajaan bahawa GST ini akan merendahkan harga kerana mengikut kerajaan di peringkat kilang apabila pengilang boleh menuntut kembali dengan izin tax credit pengilang akan menurunkan harga. Kalaupun itu berlaku, Dewan Yang Mulia, kalau mengikut laporan indeks harga pengeluar setakat ini, kalaupun harga di tingkat kilang turun, dan memang telah turun untuk beberapa bulan yang lepas, tetapi tidak sampai kepada pengguna. Dan kalau itu berlaku sebelum ada GST, maknanya insya Allah lah saya begitu yakin dengan adanya GST nanti, perkara itu akan berulang balik. Baik, saya sambung kerana saya ada lebih kurang 10 minit saja lagi. <laughs> saya nak sebut tentang cukai tersembunyi tadi Yang itu saya agak sensitif eh? Kerana rakyat ini tidak boleh dibutakan Dengan keputusan yang tidak dibawa ke parlimen Mengikut perkiraan saya dan tidak pernah sekalipun dibantah oleh Sama ada yang amat berhormat pekan Atau mana-mana menteri ataupun perbendaraan Oleh kerana bagi tempoh Disember uh, dan ke atas Kerajaan menetapkan harga petrol dan diesel lebih tinggi daripada harga pasaran yang dikira mengikut formula kerajaan sendiri. Kerajaan telah mengutip cukai secara senyap dan sembunyi sebanyak 1.4 bilion ringgit. Saya berharap selepas ini yang amat berhormat pekan gunakan balik cukai tersembunyi ya. ini untuk... Mem, tak apa, saya, saya habiskan dulu. Kemudian saya akan bagi peluang pada botol tinggi. Bagi saya 4-5 minit lagi. Saya minta supaya yang amat berhormat pekan bagi jaminan kepada Dewan bahawa cukai tersembunyi yang dikutip apabila harga minyak ini ditetapkan lebih tinggi daripada harga formula kerajaan. Sekarang ini dalam keadaan harga minyak akan naik akan digunakan untuk memastikan kenaikan itu tidak mendadak. Kerana cukai itu dikutip secara senyap dan sewajarnya cukai itu diguna dan dipulangkan kembali kepada rakyat. Tetapi perlu direkod di dalam Dewan ini bahawa pentadbiran yang amat berhormat tekan telah mengutip sebanyak 1.4 bilion ringgit cukai tersembunyi dalam tempoh 2-3 bulan yang terakhir. Kemudian kalau ditanya kepada pengusaha-pengusaha industri pengilang mereka telah membayar cukai ke atas petrol dan diesel berkuat kuasa 1 Disember 2014. Jadi kerajaan perlu berterus terang kepada rakyat. Jangan dimarah seperti mana wakil beror kepada peniaga-peniaga dan pengilang. Sedangkan pengilang dan peniaga tidak menikmati harga minyak yang rendah kerana mereka terpaksa membayar cukai. Pada ketika rakyat membayar rm tujuh puluh sen, mereka terpaksa membayar rm sembilan puluh enam sen. Ketika kita bayar rm sembilan puluh satu, mereka membayar RM2.26 enam. Kerana kerajaan mengenakan cukai jualan ke atas petrol dan diesel bagi kegunaan di dalam industri dan pertilangan. Itu pun perlu dijelaskan kepada rakyat. Saya Kemudian, pendek saja. Ya, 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 kota tinggi. Saya tadi dengar, terima kasih Tuan Speaker, Pandan cakap tadi Dia mengaku bahawa harga kereta dah turun Cuma sampaikan di consumer saja Then disebut bahawa sebab faktor Kenaikan US dollar Euro pun hari ni Lowest in 5 years Jadi faktor ini uh, Harga US dollar Inilah faktor global Tapi dia akui Bahawa usaha kerajaan untuk mendahkan Harga kereta tu memang dah berlaku Jadi saya nak tanya kat mana yang Well, YB kata tadi confirm harga akan naik dan kalau betul naik itu bukanlah disebabkan oleh usaha, tidak dius, diusahakan oleh kerajaan untuk menurunkan harga pada peringkat production terima kasih terima kasih Kota Tinggi Kota Tinggi tersalah dengar saya tak kata harga kereta yang turun saya kata purata harga dari kilang bagi semua barang seperti yang ditunjukkan di dalam indeks harga pengeluar ada yang melibatkan kereta ada yang melibatkan uh, bahan bakar dan sebagainya. Saya kata itu tak betul saya dengar. Jelas kata tadi harga tidak turun tapi dah turun dan diakui sendiri oleh pandan. Hati. Saya minta ini kena jelas. Jangan kita mislead the dewan. Saya boleh minta tolong jangan mislead tak dewan. Kota tinggi duduk. Kota, saya yang berucap kota tinggi saya ingat apa yang saya kata. Dia misal bukan mislit, kota tinggi yang tersalah dengar Saya kata harga purata dari kilang bagi semua barang memang betul telah turun Bukan sebab um, usaha kerajaan sangat pun Tetapi kerana kos bahan api telah turun Oleh kerana kos bahan api telah turun Pengilang-pengilang telah pemenuhkan harga Kalau nak tahu sama ada kos harga kereta turun atau tidak Sila semak dengan terperinci daripada Jabatan Statistik kerana Jabatan Statistik di dalam laporan indeks harga pengeluar tidak meletakkan industri atau sektor otomatif sebagai satu kumpulan yang diletakkan hanyalah sektor perkilangan. Dalam tu ada semua kursi meja plastik. Saya tak tahu sama ada harga kereta betul-betul telah turun atau tidak. Tetapi saya boleh tunjukkan kepada kota tinggi selepas ini dengan GST. Tunjukkan. Confirm, tunjukkan. Saya akan tunjukkan. Confirm. Eh? Baik. Saya nak teruskan uh, Datuk Seri yang dipertua. Eh. Semua yang saya sebut ini dalam keadaan kerajaan terpaksa mencukai rakyat secara lebih. Sama ada secara terang-terangan ataupun secara tersembunyi kerana alasan yang diberikan kepada rakyat kerajaan tidak cukup wang. Malah saya bimbang dengan pelaksanaan GST kerana pada ketika kementerian memberi gambaran yang indah mengenai GST di peringkat industri dan juga kumpulan-kumpulan apabila dibincangkan dengan jabatan kastam jelas ada peraturan-peraturan yang akan memerangkap industri-industri ini dan akhirnya menyebabkan harga yang ditanggung oleh rakyat lebih tinggi contoh yang terbaik esok saya rasa esok hari selasa kumpulan daripada sektor kesihatan akan duduk berbincang dengan Kementerian Kesihatan dan juga dengan Jabatan Kastam. Kerana pada ketika yang amat berhormat pekan mengumumkan di dalam Dewan ini bahawa industri dan khidmat perubatan tidak dikenakan GST. Tahukah Dewan Yang Mulia, industri atau khidmat perubatan yang tidak dikenakan GST itu hanya kalau kita pergi jumpa doktor di klinik biasa ataupun GP. Tetapi bagi khidmat-khidmat lain, pakar, nasihat um, khusus um, dari segi pembedahan, ada, kalau ada uh, pembedahan besar seperti jantung, semua khidmat ini akan dikenakan GST. Bukan semua orang yang pergi untuk mendapatkan pembedahan ataupun dapat nasihat pakar, bukan mereka semua ini orang kaya. Ada ramai orang miskin yang ada masalah jantung yang kena buat pembedahan. Ada ramai juga orang biasa yang pergi ke mungkin klinik pakar kerana keperluan-keperluan tertentu. Di bawah peraturan sekarang secara senyap-senyap pentadbiran pekan meletakkan dan masih berkeras sehingga sekarang bahawa khidmat-khidmat perubatan itu masih lagi dikenakan GST. Dan saya nak sebut untuk nak jawab yang kota tinggi pasal kereta. Ha, eh? Alasan dan hujah yang digunakan oleh kerajaan ialah apabila GST menggantikan SST di bawah rejim SST cukai yang dikenakan adalah 10% diberitahu di bawah GST ini cukainya 6% oleh kerana 6% lebih murah daripada 10% maka orang-orang kampung gua musang, jodohnya diberitahu sudah tentu harga akan turun rendah yang tidak diberitahu ialah apakah kos asas ataupun dengan izin the base cost yang digunakan untuk dikenakan cukai. Di bawah SST dan ini boleh semak dengan kementerian dengan jabatan dan lain-lain. Di bawah SST ataupun sales tax eh, cara mengiranya ialah di kilang, harga kilang itu mengikut ketetapan maksima yang ditetapkan oleh kerajaan maka 10% itu dikenakan ke atas harga kilang sebelum masuk keuntungan Lepas itu baru tambah keuntungan margin. Daripada itu baru dapat net selling price. Daripada net selling price itu ditambah lagi handling fee, distribution fee. Kemudian tambah lagi road tax insurance sampai kepada rakyat. Maknanya kalau satu kereta RM120,000 yang kita bayar termasuk dengan insurance. Harga yang keluar daripada kilang besar kemungkinan hanyalah RM60,000, RM70,000 contohnya. 10% itu dikenakan ke atas 70 ribu. Maka 7 ribu. Di bawah GST, dia terbalik. GST ini dikenakan ke atas harga asas pada akhir sekali value chain itu ataupun rantaian nilai. Maknanya, kerajaan daripada harga kilang yang ditetapkan kerajaan, campur lagi keuntungan oleh syarikat, campur lagi handling, inspection dan juga distribution, campur lagi, baru dapat GST. Jadi GST itu dikenakan di atas harga yang sudah termasuk segala yuran dan keuntungan. Maknanya bukan RM70,000 seperti sebelum ini cukai dikenakan ke atas kos. Sekarang ini GST dikenakan ke atas kos campur keuntungan campur segala yuran-yuran lain. Jadi kalau kita bayar RM120,000 Dato' tu yang betul. Saya tak boleh benarkan sebab saya dah nak kehabisan masa. Ketua ya. tinggi boleh duduk, ya? Yeah? Saya tak akan benarkan. Jadi maknanya, kalau Aku harga kita bayar satu ini. kereta, RM120,000, itu sudah tentu sudah termasuk dengan keuntungan. Maka GST akan dikenakan ke atas RM120,000, 6% ke atas RM120,000 berbanding dengan 10% ke atas RM70,000. Maka sebab itu, bagi kereta-kereta yang margin untungnya dan yurannya lebih besar, sudah tentu GST-nya itu akan menaikkan lagi harga dan ditambah pula dengan insurans. Sebelum GST, insurans tidak dikenakan cukai. Di bawah GST, insurans kereta pun kena cukai. Jadi rakyat kena bayar GST di atas harga kereta keseluruhan dengan untung ditambah lagi GST ke atas insurans. Saya nak Saya sikit saja. Oh, saya saya kena gulung. Saya nak cakap sikit saja. Nak ya, betulkan sikit. Saya dah betul ruang yang banyak. Sebab dia cakap saya dah tunjuk tanda ni cakap, tu. Jadi pandan pandan cakap aku dah ya. Jadi cuma ni aku Zola Jadi dia pusing ngepek lagi apa benda ni? Ha. Bila bila saya dah buktikan, dia, dia ah. cakap, ha. cakap, ha. saya merepek. Pandan dia cakap, pandan dia cakap, saya ikut saya tak teruskan dia. Cek balik Hansat. Ya. Jadi Dato' yang dipercaya. Cek balik Hansat. Ya. Saya Sebab, Sebab pandan dia cakap, hujah-hujah ekonomi yang digunakan oleh pentadbiran yang amat berhormat tekan sekarang ini. Untuk mengenakan semua keputusan-keputusan yang menekan rakyat ini sudah tidak boleh diguna pakai. Sebelum ini kereta harga mahal kerana alasan cukai excise 100% itu diperlukan untuk mengimbangi subsidi yang diberikan. Sekarang subsidi dah tak ada. Kenapa cukai excise masih belum lagi dihapuskan? Dan tambahan pula saya telah tunjukkan dalam sidang yang lepas bagaimana kutipan daripada cukai-cukai kereta dan otomotif yang berkaitan adalah 17 bilion setahun. Sedangkan subsidi sebelum ini tak sampai 14 bilion pun untuk subsidi diesel dan minyak. Sekarang subsidi tak ada, kutip cukai 17 bilion dan harga kereta akan dinaikkan lagi dengan pengenalan GST selepas ini. Dan gulungan saya, Datuk Yang Dipertua. Tidakkah ini jelas? Semua ini berlaku dan yang menanggungnya adalah rakyat. Akibat kelemahan dan salah takbir ekonomi oleh kepimpinan dan pentadbiran yang amat berhormat pekan. Dan dalam 2-3 bulan yang akhir-akhir ini, bukti itu sudah jelas di depan mata kita. Terutamanya apabila kita perhalusi segala yang berlaku di dalam 1MDB. Saya yakin, saya tidak mahu ulang semua yang berlaku di dalam 1MDB kerana saya rasa semua Dewan tahu. Cuma saya yakin pada perkiraan saya untuk pentadbiran yang amat berhormat tekan melangsaikan semua hutang 1MDB menutup syarikat itu dia akan melibatkan suntikan dana daripada rakyat sebanyak paling kurang 15 bilion ringgit. Yang ini boleh dikira oleh sesiapa dengan menganggarkan berapa jumlah aset, berapa jumlah hutang, berapa jumlah IPO yang boleh diperolehi apabila disenaraikan nanti. 15 bilion hingga 20 bilion ringgit ini adalah wang yang menjadi risiko wang rakyat yang mungkin akan tergadai masuk ke dalam uh, poket kroni-kroni yang telah pun berjoli satu dunia di semua kelab malam semua kita nampak Tahun 2011 dan ini bukan kali pertama berlaku Tahun 2011 ya, yang, amat pekan, ya. Bina yang amat beramat pekan Yang amat beramat pekan Secara senyap-senyap telah mengambil 4 bilion ringgit wang pencen Untuk dimasukkan ke dalam satu syarikat Yang kononnya mahu melabur membeli satu lombong arang batu di Mongolia Nasihat saya kepada yang amat bawa pekan mudah saja. Jangan pergi dekat dengan Mongolia. Apa yang berkaitan dengan Mongolia, semuanya hilang tanpa kesan. Termasuklah kalau ada pelaburan yang ada sekarang 4 bilion ini. Sebab itu, saya bagi amaran kepada pekan dan juga menteri-menteri, kamu telah ambil wang pencen, jangan cuba kali kali untuk ambil wang daripada kumpulan wang simpanan pekerja, ataupun tabung haji ataupun pemodalan atau tabung haji sekali eh dia jangan nak jawab sen pula kalau dia tu jawab saudara ya masa mela, pitrah, saya akan jangan kami kata kalau ada sebarang cakapan untuk mengambil oh cakap sekat kami kira dia daripada kumpulan Ya. daripada mana-mana agensi kerajaan Suka dia. kita akan mengambil tindakan diambil dan ya. apa pun yang berlaku menyebabkan dari sedia saya ucapkan terima kasih kepada Datuk ya. Yang di yang memberi ruang sepenuhnya. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih Terima kasih